Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hi guys. Alright, so baiklah, pada hari ini saya akan bercakap tentang satu lagi kes yang sangat baru dan it has created a chaos lah basically kan, kes-kes politik ni. So a lot of people has been sharing the news about the Lin Guan Eng charge in court just recently. So Lin Guan Eng baru sahaja di tuduh di mahkamah untuk kesalahan apa? Okay, untuk kesalahan meminta rasuah. Okay, I'm referring to the website of Channel News Asia, ya, Channel News Asia. So telah meminta, solicited the bribe daripada Zarul Ahmad Muhammad Zulkifli, yang mana syarikat milik Zarul ini telah pun dilantik oleh kerajaan negeri Pulau Pinang untuk projek tunnel project project lorong tunnel is lorong bawah tanah kot. Okay, pada tahun 2011 ni adalah semasa Lin Guan Eng menjadi ketua menteri Pulau Pinang. So charge ataupun tuduhan ini adalah dibuat di bawah section 16A A capital, 16 perenggan A, perenggan A besar, MACC Act, di bawah Akta MACC, yang mana membawa hukuman denda sama ada up to 5 times the value of the bribe, boleh mencapai kepada 5 kali jumlah suapan yang diminta, ataupun RM10,000 yang mana lebih tinggi, dan and a jail term up to 20 years penjara, boleh mencapai penjara sehingga 20 tahun. So ini adalah kes meminta rasuah. Okay, berapa jumlah rasuah yang diminta dalam kes ini? Kat sini dia tak ada nyatakan berapa jumlah tepat. Cuma apa yang kita dapat baca daripada laporan akhbar adalah Lim telah dituduh meminta 10% daripada profit, keuntungan daripada the tunnel project, projek lorong bawah tanah ni. So projek ni adalah berjumlah 6.3 bilion undersea tunnel project, projek terowong bawah laut, berjumlah 6.3 bilion. Tu jumlah projek, tetapi jumlah keuntungan tak tahu berapa. So adakah kalau you tanya I, adakah 10% daripada 6.3 bilion? Mungkin sebenarnya lebih, sebab tu jumlah projek yang di award, 6.3 bilion. Of course pemaju bila dia dapat projek, jumlah keuntungannya lebih daripada jumlah yang dia keluarkan. Takkanlah dia belanjakan 6.3 bilion, dia akan untung dia 6.3 bilion, mestilah lebih daripada apa yang dia belanjakan. Kalau tidak, macam buat kerja amal, tak dapat apa-apa. Okay, so berapa jumlahnya tak tahu, sebab yang tuduhan dalam kes ini adalah meminta 10%. Okay, so then orang akan confuse dan macam, oh ni sama ke macam terima rasuah macam kes SRC International Datuk Seri Najib? Tidak, SRC International, kes SRC International Datuk Seri Najib Razak bukan kes rasuah. Kalau kita tengok, ada 7 pertuduhan yang dikenakan terhadap dan setelah pun disabitkan terhadap Datuk Seri Najib Razak adalah: satu, abuse of power. So abuse of power ni, saya buat research sikit, dia adalah di bawah section 23 subsection 1, 23 subsection 1 MACC Act. Iaitu satu yang mana menjadi satu kesalahan untuk public officer, pegawai awam, untuk menggunakan position dia, menggunakan kedudukan yang dia ada untuk mendapatkan gratification, untuk mendapatkan sesuatu keistimewaan ataupun kelebihan. So dalam kes Datuk Seri Najib, apakah kelebihan itu? Iaitu 42 juta lah wang milik SRC International. So tu contoh. So dia tak sama. So kes ni tak sama yang cakap, tu kes Najib terima rasuah 42. Tak, sebab Najib tak minta pun rasuah. Macam ni kes Lin Guan Eng, dia dituduh meminta rasuah. Tapi untuk kes Datuk Seri Najib,
dia dituduh menggunakan kedudukan office yang dia ada, iaitu sebagai Peran Menteri dan juga Menteri Kewangan pada ketika itu, untuk mendapatkan sesuatu. So, sesuatu itu adalah 42 juta. So, itu je lah basically yang saya nak explain. So, saya harap video ni memberi penjelasan kepada kita di luar sana. Tak adalah kita semua chop label je asal so semua rasuah. So, of course it's good untuk kita tahu. Dan kita tahu apa beza. Oh, yang ni terima rasuah, yang ni minta rasuah, yang ni salah guna kuasa. So ada beza ke? Oh, dia baru minta je. Takkanlah teruk sangat. No. Dalam undang-undang, minta, yang minta salah, yang terima pun salah. So, kalau siapa-siapa minta ke, siapa-siapa terima ke, salah tetap salah. Kes ni baru lagi sahaja dituduh di mahkamah. So, ada panjang lagi untuk perbicaraan dan sebagainya. So, saya takkan komen lanjut lah. Saya hanya, because otherwise nanti akan jadi isu dan sebagainya. So, any perkembangan, insyaAllah saya akan buat another video on that. Thank you so much for watching. I hope you have a great weekend. Bye. Assalamualaikum.